Kurangnya pemantauan, ketiadaan pelarasan antara agensi serta kelemahan dalam polisi dan prosedur kerja antara kelemahan dikenal pasti melalui pelaporan Ketua Audit Negara LKAN bilangan 2 2024 yang dibentangkan di Dewan Rakyat hari ini. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kawasan Hidup KPDN Dato' Armizan Mohd Ali memberitahu hanya 14 kes rampasan diesel membabitkan 68,457 liter direkodkan dalam tempoh 20 hari selepas penyasaran subsidi bahan bakar itu dilaksanakan pada 10 Jun lalu. Kerajaan memberi jaminan bayaran pencen kepada lebih 931,000 pesara akan diselaraskan selari dengan semakan gaji pegawai awam dalam kajian sistem saraan perkhidmatan awam SSPA mengikut peruntukan Seksyen 3 Akta Penyelarasan Pencen 1980 Akta 238.